Hari ini saya nak berkongsi tentang seorang legend dalam kalangan aktivis, aktivis alam sekitar. Beliau merupakan seorang pengasas kepada Persatuan Pengguna Pulau Pinang dan juga kepada Sahabat Alam Malaysia. Nama beliau adalah SM Muhammad Idris. Pada Mei 2019, beliau telah meninggal dunia pada umur 97 tahun. Legasi-legasi beliau bukan sahaja di sekitar Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah tapi di seluruh Malaysia. Kerana signifikannya, semasa hayat beliau, beliau banyak menyumbang kepada hal-hal kepenggunaan di Malaysia dan juga hal-hal alam sekitar. Contoh-contoh yang pernah beliau lakukan adalah beliau berjaya untuk menghentikan iklan-iklan rokok disiarkan pada siaran TV tempatan. Beliau juga telah mendesak majikan supaya memberikan benefit yang lebih baik kepada para pekerja. Selain itu, sumbangan beliau sangat-sangat meluas dari segi alam sekitar. Beliau juga berjaya melobi untuk meletakkan Department of Environment pada tahun 1975. Yang mana segala bakti beliau semasa hayatnya sangat memberi kesan dan impak kepada kehidupan seharian pengguna di Malaysia lah. Daripada Persatuan Pengguna Pulau Pinang sendiri, dia telah melahirkan beberapa ramai NGO-NGO dan juga ahli politik yang sangat terkemuka di negara ini. Sumbangan beliau untuk pembangunan alam sekitar ni bermula bila beliau menubuhkan Sahabat Alam Malaysia, dan kuasa Persatuan Aktivis Sahabat Alam adalah anak kepada Sahabat Alam Malaysia. Dan bukan di Perak ataupun di Pulau Pinang sahaja, aktivis-aktivis alam sekitar di Malaysia ni basically daripada hasil usaha ataupun hasil yang dilakukan beliau semasa hayatlah. Kebelakangan ni bila ada gelombang Greta Thunberg, seorang kanak-kanak daripada barat digembar-gemburkan sebagai seorang hero kepada alam sekitar. You all come to us young people for hope. How dare you? Rupa-rupanya kita di Malaysia sendiri ada hero dan juga legend kita. Bagi saya tak perlu kita memandang sangat keluar, sedangkan kita tidak meraihkan orang-orang yang pernah ada dan pernah bekerja keras untuk alam sekitar di Malaysia. Sumbangan beliau boleh katakan sampai ke negeri Sarawak dan juga Sabah, di mana beliau banyak menghalang projek-projek untuk pembuatan empangan. Dan pada, tak silap saya, beberapa tahun lepas di Kedah sendiri ada satu projek penapisan minyak telah totally dihentikan atas usaha lobby dan juga EIA yang dijalankan oleh beliau. So, selepas pemergian SM Muhammad Idris, adik beliau telah gantikan sebagai pengerusi Persatuan Pengguna dan juga Persatuan Pengguna Pulau Pinang, dan legasi beliau akan berterusan sehingga kita selesai isu-isu kepenggunaan dan juga alam sekitar.